Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa dah jadi ni? Kaku je. Patutlah saya bagi salam, tak ada orang yang jawab. Kenapa ya? Aha. Cikgu. Terkejut saya. Oh, ingatkan patung tadi. Assalamualaikum dan salam sejahtera, bertemu kembali dalam Didik TV KPM. Anda bersama saya, Azrina Kasim. Pastinya untuk satu jam ini, kita nak bawakan pemerhatian murid-murid yang berada dalam slot menengah rendah untuk terus memberi fokus selama satu jam ini, kerana ada pembelajaran yang menarik yang akan kita teruskan sebentar lagi. Yang pastinya, hari ini topiknya memang cukup menarik. Tapi sebelum tu, ini dia nak perkenalkan guru penyampai kita untuk hari ini. Yang pada berlakon sebentar tadi tu, okey, ini dia kita nak kenalkan. Kita ada seorang guru yang manis senyumannya. Kita nak perkenalkan Cikgu Norhayati Sulaiman dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Manggis, Teluk Panglima Garang, Selangor. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah sihat. Apa khabar Rina? Alhamdulillah, dan saya pun tak sabar nak memulakan kelas kita sebentar saja lagi. Baik. Namun cikgu, kita tidak berdua di studio pada hari ini. Kita sebenarnya ditemani oleh Cikgu Zaini Zainal Abidin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya Presiden 181 Putrajaya yang turut serta bersama kita sebagai juru bahasa isyarat pada hari ini. Dan pastinya murid-murid di waktu kesempatan ini selama satu jam, saya dan juga cikgu dibenarkan untuk membuka pelitup muka, memandangkan ini merupakan slot pendidikan khas. Jadi untuk memudahkan murid-murid berkeperluan khas membaca gerak bibir dan mimik muka kami sepanjang satu jam sesi pembelajaran hari ini, maka pelitup muka kami dikecualikan. Betul. Baiklah cikgu. Wah, pandai berlakon tadi ya. Saya jadi patung je pun cikgu pandai bagi ekspresi kan. Terkejut tengok kenapa diam ni. Tapi saya jawab tau. Dalam hati sajalah ucapan cikgu. Alhamdulillah. Yelah, kita bagi salam kan wajib dijawab kan. Cuma tadi tu saya memang macam terkejut. Kenapa tiba-tiba kaku? Senyap kan? Tak ada macam tak ada orang, tapi ada sesuatu dekat situ. Ni mesti acah-acah menjadi arca ni. Arca? Sebenarnya bila sebut tentang arca, saya kurang jelas lah cikgu. Adakah perkaitan dengan gimmick yang kita lakukan tadi berkenaan dengan topik pembelajaran hari ini? Ya, betul. Memang berkaitan dengan topik pembelajaran hari ini. Dan sebelum kita meneruskan lagi pembelajaran mengenai arca ini, cikgu sukalah untuk menyatakan objektif yang akan murid-murid dan juga Rina perolehi pada hari ini ya. Silakan cikgu. Ya, objektif yang pertama, murid-murid akan dapat mengenali jenis-jenis arca ya. Dan ada beberapa jenis arca yang akan kita belajar pada hari ini. Yang kedua, murid-murid akan memahami dan dapat menyatakan ya, cara, dapat menyatakan proses untuk membuat arca. Yang ketiga pula, kita akan fokus kepada arca acuan dan murid-murid akan menghasilkan satu arca acuan dengan bimbingan guru dan jika di rumah dengan bimbingan ahli keluarga. Dan yang terakhir ataupun yang keempat, murid-murid akan dapat mempamerkan hasil karya yang telah disiapkan tadi. Dan di sini suka cikgu untuk mengingatkan agar murid-murid merujuk kepada buku teks pendidikan seni visual tingkatan 3 pada muka surat 99 hingga 103 untuk aktiviti ataupun untuk maklumat berkenaan dengan arca ini. Dan satu lagi Rina, okey, di belakang Rina tu ada carta pencapaian. Dan carta pencapaian ini Rina boleh pilih kata-kata motivasi yang ada di situ, kumpulkan di setiap segmen atau setiap sesi apabila cikgu bertanya soalan, dan di akhir nanti cikgu akan bagi ganjaran untuk Rina. Wow, menariknya, dan saya pun tak sabar nak mulakan kelas kita. Memandangkan apa yang diterangkan oleh cikgu sebentar tadi, kita ada aktiviti untuk membina arca sebentar lagi. Betul. Seronoknya, pastinya murid-murid juga sudah tidak sabar untuk melihat dan juga belajar berkenaan dengan pendidikan seni visual menyentuh tentang topik arca. Tapi kita nak berehat sekejap dan pastinya terus bersama kami di Didik TV KPM selepas ini. KPM. Terima kasih kerana masih lagi bersama kami dalam Didik TV KPM. Kita nak terus dengan mata pelajaran kita pada hari ini, pendidikan seni visual dengan topiknya arca. Tak sabar nak mulakan kelas hari ini. Cikgu, pastinya terlebih dahulu kita nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan pembelajaran hari ini. Silakan. Baik, berkenaan dengan pembelajaran pada hari ini, kita akan belajar mengenai arca. Cuma sebelum tu, cikgu nak tanya Rina. Rina pernah melawat Tugu Negara tak? Mestilah cikgu. Waktu saya zaman sekolah dulu, memang ada rombongan sekolah untuk melawat Tugu Negara. Sebab itu adalah kebanggaan negara kita, bukan? Benar. Baik, ketika melawat Tugu Negara tu, apa yang dapat Rina tafsirkan ataupun pada fikiran Rina bila Rina tengok tu, apa yang Rina boleh gambarkan Tugu Negara itu? Okey, kalau mengikut kepada pengalaman saya dahulu cikgu, apa yang dapat saya tafsirkan, Tugu Negara ni berkenaan dengan pahlawan-pahlawan kita yang terkorban dalam perjuangan untuk menuntut kemerdekaan. Dan secara tak langsung juga kita dapat melihat bagaimana mereka ini sanggup melakukan pengorbanan dan kemudian secara tak langsung juga wujud rasa semangat cintakan negara. Ya, itu jugalah yang saya rasakan, kan? Sebab pahlawan-pahlawan yang terkorban ini kita perlu ingati ataupun kenangi jasa mereka. Betul. Dan semasa melihat Tugu Negara itu dari sudut pandangan seni pula. Sebab kita dah belajar seni di tingkatan 1, dah belajar seni di tingkatan 2. Termasuk seni arca inilah, kan? Jadi apa pandangan Rina berkaitan dengan seni bila tengok Tugu Negara tu? Kalau diingatkan kembali, kalau tak salah saya dapat perhatikan ada garis dan juga jalinan pada rupa bentuknya. Kemudian ada juga penggunaan tona warna. Dan juga kalau tak salah saya lah cikgu, dia wujud satu kesatuan pada rekaan Tugu Negara tersebut. Itu menunjukkan Tugu Negara ini mempunyai unsur-unsur seni dan juga prinsip rekaan yang tersendiri, ya. Okey. Dan bila kita lihat Tugu Negara itu semasa Rina pergi melawat, kalau Rina masih ingatlah, kan, sebab dah lama rasanya dekat masa sekolah, kan. Okey, bila tengok daripada sisi kanan, sisi kiri ataupun depan dan belakang, sama tak ke semua sisi tu kita nampak? Sama tak bentuk dia tu? Sama tak, ya? Tak sama cikgu. Sebab kalau kita lihat Tugu Negara ni berbentuk 3D. Betul. Kalau di waktu semasa di sekolah tingkatan 1 dan 2 kita dah belajar tentang 2D dan sebagainya. Jadi saya dapat bezakan 2D dan juga 3D. Ya, betul, ya. Pandangan 3 dimensi ini, 3D itu adalah 3 dimensi. Pandangan 3 dimensi ini kita nampak apabila sesuatu itu berlainan bentuknya. Betul. Bila kita tengok kiri mungkin kita nampak orang yang terbaring. Tengok kanan mungkin kita nampak orang yang berdiri tegak. Jadi sisinya berlainan. Itu menunjukkan bahawa Tugu Negara ini mempunyai ciri-ciri 3 dimensi. Dan soalan yang terakhir ni, ya. Okey Rina, soalan yang terakhir ni, sekiranya lah pandangan Rina sendiri, andai kata Tugu Negara tu dibuat dalam bentuk 2 dimensi sahaja. Bagaimana? 2 dimensi. Tadi kita katakan Tugu Negara 3 dimensi. Betul. Kalau dibina dalam bentuk 2 dimensi, Kalau dua dimensi, saya percaya kurang menarik, cikgu. Yeah. Dan kemudian dia akan nampak bosan. Okey. Dan kalau diamati betul-betul, kalau kita lihat perbandingan tu, mungkin 3D ini lebih menimbulkan minat kita untuk melihat dan kemudian kita dapat rasa sendiri perasaan tu. Kalau 2D kuranglah nak timbul minat ni, cikgu. Betul. Itu sebab Tugu Negara itu dibina untuk memperingati pahlawan kita dalam bentuk tiga dimensi. Okay, baik. Rina ni macam dia tak nak tau. Cikgu tadi dah sebut pasal carta pencapaian, tapi macam tak nak pula stiker cikgu nak bagi. Mestilah nak, cikgu, sebab saya tengok stiker cikgu tu berwarna-warni dan berbagai kata-kata semangat yang ada kat situ. Sekejap lagi kita dah 4 soalan. Rina dapat jawab dengan orang kata boleh diterima, dengan baik dan bagus, serta mempunyai keyakinan diri. Yang tadi tu tak dikira ke, cikgu? Kiralah tu. Yang 4 tadi tu semua dah kira. Okay. Kita akan pergi kepada jenis-jenis arca. Okay, kita akan rujuk kepada slide di belakang saya ini. Baik, ini merupakan salah satu jenis arca, iaitu arca dinding. Arca dinding ini dipamerkan dengan cara melekat pada dinding lah, ya. Ditampal atau dipaku dan dipasang ataupun digantung. Okey, mesti pada dinding lah, ya, khusus pada dinding. Kita akan pergi kepada arca yang kedua, iaitu arca mobile. Arca mobile ini melalui cantuman bahan-bahan yang kecil selalunya, dan ia akan digantung pada siling supaya nampak dia boleh bergerak. Okay, arca ini juga dipanggil sebagai seni kinetik kerana dia sentiasa bergerak, ya. Okay, dan boleh dibawa ke mana-mana lah. Kalau Rina pernah tengok baby punya tempat, baby cot tu, baby tempat. Kadang-kadang ada ibu yang suka letak gantungan dekat baby cot. Itulah dia yang kita boleh katakan sebagai arca mobile. Okey, faham, cikgu. Okey, seterusnya arca acuan. Arca acuan ini arca yang akan kita fokuskan pada hari ini. Ya, arca acuan ini akan menggunakan acuan lah, dan biasanya yang terhasil daripada acuan itu samalah dengan bentuk acuan tu. Ya. Seterusnya arca assemblage. Arca ini arca menggunakan bahan-bahan terbuang atau bahan-bahan terpakai yang dicantumkan sehingga menjadi satu bentuk yang menarik. Okey. Setakat ni ada apa-apa tak Rina nak tanya cikgu? Saya nak tanya, kalau dari sebut tentang arca assemblage ini, adakah dia boleh digabungkan ataupun dicantumkan dengan apa sahaja tekstur bahan? Boleh, besi boleh, kertas terpakai, kotak, tin. Mengikut kreativiti seseorang tu. Mengikut kreativiti seseorang itu. Baik, faham. Okey, seterusnya arca stabil. Arca ini bunyinya seakan-akan arca mobile. Tadi mobile, yang ini stabil. Arca stabil ini dia boleh bergerak juga, tetapi dia bergerak kerana struktur asasnya yang boleh bergerak. Bila struktur asasnya tu ada motor dan sebagainya, boleh bergerak dan dia akan menggerakkan bahagian-bahagian yang lain pada arca stabil ini. Macam arca mobile tadi digantung, dan dia bergerak kerana dia digantung. Tetapi ini kerana struktur asasnya tu boleh bergerak. Ya. Baik. Seterusnya arca luakan. Arca luakan ini boleh jadi batu, boleh jadi daripada kayu ataupun tanah liat, ya, yang diukir. Dikeluarkan, itu kita luakkan dia. Kita luakkan dia sehingga membentuk satu arca, dan kita namakan arca luakan. Ya. Baik. Seterusnya arca timbulan. Arca timbulan ni dalam kita punya set ni ada kat depan ni yang ada lampu. Ini arca timbulan, ya. Digunakan kayu dan akan mewujudkan apa corak yang timbul pada arca tersebut. Okey. Okey, kita pergi, minta maaf. Okey, seterusnya arca tambahan. Arca tambahan ni mempunyai satu struktur asas, dan kita akan tambah bahan yang sama pada struktur asas tersebut untuk membentuk arca tambahan. Dan itu sahaja buat masa ini. Agak-agak Rina boleh ingat tak semua yang jenis-jenis arca? Macam bimbang aja kan? Bimbang, cikgu. Sebab bila tengok stiker tu rasa macam nak semua stiker. Tapi kalau diberi soalan, saya cubalah. Baik. Sebab maklumlah baru hari ini tengah nak cuba untuk mengingati kembali pelajaran dahulu. Tapi cara penerangan cikgu, saya rasa-rasa mungkin boleh jawab. Sebab dia ringkas sahaja kan, penerangan yang ringkas. Jadi cikgu nak ujilah. Oh, terus nak uji, cikgu? Boleh ke? Okey, saya bersedia. Ini murid yang bagus ni, murid yang baik. Okey, sentiasa bersemangat dan yakin diri. Baik, soalan pertama cikgu. Tadi cikgu ulang dah, ya, penerangan tentang arca mobile dan juga acar stabil. Apakah perbezaan antara acar mobile dan acar stabil? Okey, kalau arca mobile, dia boleh bergerak secara berputar, berombak dan juga dia terawang-awang sebab cikgu cakap tadi dia digantung. Ya, betul. Tapi kalau arca stabil, strukturnya tu juga boleh bergerak. Jadi benda-benda sekelilingnya di atas struktur itu juga akan boleh bergerak tapi tidak terawang-awang. Betul sangat. Jawapan yang tepat. Walaupun mendengar penerangan yang ringkas dan singkat, tetapi dekat situ ada penambahan maklumat daripada Rina. Saya suka sangat. Terima kasih, cikgu. Ini mesti ingat lagi pelajaran pada tingkatan 1 dan tingkatan 2 dulu. Ingat, lupa. Tapi bila diingatkan semula, insya-Allah boleh ingat. Betul. Ya? Dah dapat orang kata menajamkan kembali pembelajaran yang dahulu tu. Baik. Dan soalan yang kedua, tadi Rina pun ada tanya tentang acar assemblage. Daripada bahan-bahan terbuang kan, apa bahan yang boleh digunakan. Untuk acar assemblage ini, penggunaan bahan terbuang itu hampir keseluruhan pada acar tersebut digunakan. Apakah kebaikan kita menggunakan bahan terbuang dalam pembuatan arca ini? Oh, kebaikan menggunakan bahan-bahan terbuang. Baik, kebaikan salah satu dah tentu dia menjimatkan kos. Ya, betul. Sebab kita tak perlu nak beli barang yang baru. Kita guna apa saja yang ada. Okey, yang kedua dah tentu-tentu bila kita guna kembali barang-barang yang sedia ada, kita dapat menjaga alam sekitar kita. Yes, correct. Bahasa Inggeris keluar. Bila dah correct, bahasa Inggeris pula keluarkan. Betul. Dan satu lagi, arca assemblage ini memandangkan kita boleh gabung dan cantumkan dia daripada pelbagai tekstur bahan-bahan secara tak langsung. Dia mengajar murid-murid untuk lebih berkreativiti dalam menghasilkan arca tersendiri. Ya, kan kita boleh gunakan, kita akan create macam mana nak gunakan tin ni, macam mana nak guna ni, kat mana nak letak dia, kat mana mahu dicantumkan. Jadi akan menimbulkan kreativiti dan inovasi dalam diri murid sendiri. Jadi yang setakat ini itu sahaja untuk jenis-jenis arca. Rina ada soalan nak tanya cikgu? Setakat ini saya faham dan juga jelas. Rasanya cikgu boleh teruskan dengan pembelajaran kita. Sebelum tu mungkin Rina boleh pilih dulu stiker. Saya dah boleh pilih cikgu? Boleh pilih stiker. Tadi ada 7 soalan. Jadi boleh pilih 7 stiker untuk dilekatkan pada nombor yang tertera 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan 7. Maksudnya saya pilih 7 stiker. Okey, dengan pantasnya saya akan pilih great thinking. Sebab tadi soalannya suruh saya berfikir. Baik. Oh, sebelum tu Rina. Ya, cikgu. Saya hampir terlupa. Rina kena tulis nama dulu dekat situ. Ada pen di atas. Saya kena tulis nama. Ada pen di atas sana. Oh, baik cikgu. Okey. Saya tulis nama sekejap. Okey. Besar-besar supaya nampak dengan jelas. Saya tulis nama ringkas saja boleh cikgu? Boleh, tak ada masalah. Okey. Wah, ada logo lagi kat situ. Baik, boleh teruskan untuk meletakkan stiker. Saya dah pilih great thinking. Saya nak pilih brilliant lah. Sebab tadi tak ada salah kan cikgu kan? Betul, semua jawapan tu betul. Kemudian saya pilih banyak sangat ni, great effort. Sebab saya berjaya menambah soalan yang diberi dengan jawapan yang lebih panjang. Betul. Okey. Kemudian saya nak pilih very creative. Okey. Ada 7 cikgu. Ya, kita teruskan. Saya nak pilih 7. Marvelous. Kemudian saya nak pilih great idea. Idea yang bagus untuk assemblage tadi. Dan akhirnya sekali well done. Sebab dah sampai soalan 7 semuanya betul. Jadi well done, Rina. Very good. Sangat bagus. Terima kasih, cikgu. Atas bimbingan cikgu dan juga pengajaran yang cikgu berikan hari ini sangat-sangat jelas. Jadi, selepas ini, kita akan membuat aplikasi seni iaitu salah satu jenis arca, acuan. Dan kita akan membuat secara hands-on ataupun secara teruslah. Tengok atas ni kita dah sediakan bahan-bahan dan kita akan pergi kepada segmen seterusnya selepas ini dan kita akan membuatnya dengan orang kata penuh keseronokan sebab seni ini ada sesuatu yang menyeronokkan. Dan pastinya murid-murid pasti dah tak sabar kan nak melihat karya seni yang bakal diajar oleh cikgu pada hari ini, dan juga tengok sama ada saya mampu untuk capai dari segi kualiti arca pada hari ini ataupun tidak. Selepas ini dalam Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baiklah murid-murid, kita kembali semula dalam Didik TV KPM, siap dengan pelitup muka, dengan sarung tangan dan juga apron. Pasti dah tahu sebenarnya di dalam studio ni saya dan juga cikgu dah pun bersedia untuk memulakan aktiviti kita nak membina arca. Cikgu, ya. Langkah pertama apa yang perlu kita ketahui? Baik, untuk langkah pertama kita perlu mengenal bahan dan alatan terlebih dahulu. Okay, baik, jadi izinkan cikgu untuk mengenalkan alatan dan bahan. Baik. Okey, antara bahan utama yang akan kita gunakan adalah plaster of Paris. Okey. Plaster of Paris. Kemudian air. Kita akan guna air juga. Kemudian kita akan gunakan sarung tangan getah sebagai acuan. Sebagai acuan. Kemudian selain daripada itu kita akan menggunakan alatan yang lain juga, iaitu tempat bancuhan plaster of Paris. Ini saya gunakan sebagai penyukat. Sudu. Sudu ni adalah sudu kayu. Kita boleh pakai buang. Baik. Kemudian mangkuk. Mangkuk ini sebenarnya digunakan untuk kita meletakkan supaya membentuk kita punya plaster of Paris tadi, acuan kita. Kemudian satu lagi bekas. Bekas ni untuk kita mudah menuangkan plaster of Paris ke dalam acuan kita tadi ni. Kalau tak nanti kita jadi susah untuk menuangkan ini bekasnya. Selain daripada itu kita juga perlukan getah, getah biasa. Getah. Gunting. Gunting, warna. Pada hari ini cikgu tak banyak bawa warna lah. Kita bawa 3 warna sahaja sebab kita nak belajar secara asasnya bagaimana acuan-acuan. Bekas bancuh warna. Kita ada palet. Palet, berus. Berus lukisan. Kemudian kertas pasir. Dan juga kertas pasir. Baik. Jadi pada hari ini kita akan membuat bancuhan dan kita perlu menekankan aspek kebersihan dan juga keselamatan. Jadi hari ini kita pun dah pakai apron. Supaya baju kita tak kotor. Pakai sarung tangan. Supaya tangan kita tak adalah nanti melekat. Sebab plaster of Paris ni dia akan melekat pada tangan bila kita tak pakai sarung tangan. Dan kita perlu pakai pelitup muka. Kenapa? Sebab plaster of Paris ni dia macam debu, berdebu. Jadi masa kita buat bancuhan tu, debu tu akan keluar. Kita buat bancuhan, debu akan keluar. Dan apabila kita terhidu debu tersebut, boleh mendatangkan mudarat kepada kesihatan. Sebab tu kita kena pastikan keselamatan dan kebersihan kita jagalah. Baik, dan satu lagi penggunaan gunting. Gunting pun boleh jadi bahaya juga kan. Jadi kena hati-hati. Baik. Kalau di murid-murid di rumah tu bolehlah dengan bantuan ibu bapa ataupun pengawasan memang kena ibu bapa, dengan pengawasan dan bimbingan. Sebab di awal tadi saya nyatakan objektif tu salah satunya menghasilkan carta acuan menggunakan plaster of Paris dengan bimbingan guru ataupun ahli keluarga di rumah. Baik. Jadi untuk permulaan kita akan gunakan bekas ni. Saya boleh ikut cikgu juga. Boleh. Ambil sarung tangan ni tadi. Sarung tangan. Kita longgarkan tadi sikit sebab dia melekat-lekat kan. Kita longgarkan maksudnya biar dia ada ruang udara lah kat dalam sarung tangan tu. Tapi jangan sampai terkoyak pula. Jangan. Tapi kadang-kadang kita beli dia dah sedia koyak pun ada juga. Jadi kita kena hati-hatilah. Kita kena tengok betul-betul lah. Dan kita cuba letakkan dia punya apa muncung ni untuk dia menekan dekat apa ni, dekat bekas ni tadi. Nanti saya buat dulu. Kemudian nanti apa ni? Masukkan dia. Begitu. Saya cuba tapi boleh saya cuba cikgu sebab takut-takut terkoyak pula. Kena tegangkan lagi. Tegangkan lagi. Ini memerlukan kekuatan. Okey. Perlu bantuan ke macam mana? Saya cuba ya cikgu. Kalau tak berjaya kali ni, saya rasa cikgu kena bantu saya. Alamak, kenapa kotak saya tak membulat? Hai Azrina. Cikgu, baik. Bantu saya cikgu. Apa? Okay. Sebab ini pun dengan bimbingan kan, pertama kali buat. Ya, bila berada secara langsung di hadapan TV, daripada mudah dia akan menjadi susah. Sebab saya percaya murid-murid pun sedang perhati Kak Rina sekarang ni kan. Jadi itu yang buatkan rasa gemuruh. Tak apa, dia akan jadi kedut. Ataupun cikgu, saya salahkan botol ni. Dari segi tekstur dia yang tidak kukuh seperti sangat, ya. Botol cikgu. Saya kalau saya tengok, botol cikgu tu dia lebih keras. Ya, padahal dekat masa saya buat dengan murid, saya guna botol yang sama juga. Oh ya ke cikgu? Bukan salah botol lah cikgu ya? Tak ada masalah, boleh. Asalkan kita boleh menuang plaster of Paris bancuhan itu ke dalam ini. Ya. Kemudian kita akan menyukat plaster of Paris. Kita akan buka. Rina, saya dah bagi satu bungkusan di situ ya. Baik. Hati-hati menggunakan gunting. Baik cikgu. Dan saya rasa ini yang aktiviti paling seronok sekali untuk kita dapat lakukan. Untuk membuat bancuhan ini Rina, ada nisbahnya. Ada nisbahnya. Ya, iaitu 4 cawan plaster of Paris, 2 cawan air. Okey. Cikgu, untuk memudahkan murid-murid nampak apa yang cikgu nak lakukan, kalau boleh kita gerakkan sikit tangan yang dah siap arcanya tu cikgu ke tepi. Boleh, tak ada supaya masalah. Proses nampak yang berwarna hitam tu cikgu. Baik. Supaya lebih jelas murid-murid dapat melihat. Okey. Sukatan. Berapa tadi sukatannya Rina? Alamak cikgu saya. Berapa nisbahnya? Berapa bekas plaster of Paris dan berapa bekas air? Boleh cikgu bagi saya jawapan bonus? Boleh. Baik. Cikgu ulang semula ya. Baik cikgu. Okay. Maafkan saya cikgu. Bekas. Kalau kita guna cawan, cawanlah. Sebab saya guna bekas plastik. So, 4 bekas plastik. Plaster of Paris ni. Kita nak penuhkan ke macam mana cikgu? Kalau penuh, semua penuh. Kalau pada garisan, semua pada garisan. Yang penting sama. 4 Empat. Yang ketiga, saya dah yang ketiga ni. Jangan salah kira pula. Nanti dia membeku dengan cepat. Nak masuk yang kedua. Plaster of Paris ni memang berdebu dan bahaya kalau kita tidak memakai pelitup muka. Jadi kalau murid-murid nak lakukan aktiviti ini di rumah, nak buat, pastikan keselamatan dijaga. Ini bahagian saya yang terakhir. Saya baru nak masuk yang ketiga. Apa? Saya tunggu. Baik cikgu. Lepas tu kita ketepikanlah ya. Kalau kita dapat ikat bungkusan ni lebih baik untuk mengelakkan dia tumpah. Oh, itu perlunya getah tu ya cikgu? Ya. Okey. Ada lagi selain daripada... Ada lagi kegunaan dia? Kegunaan dia. Baiklah. Ini sebab saya bimbang nanti dia tumpah berdebu-debu kan? Betul lah cikgu. Jadi kita kena fikirkan juga kebersihan apabila kita buat aktiviti ni. Saya harap sukatan saya untuk keempat-empat ini adalah sama. Risau juga kalau terkurang dan terlebih, tak apa ke cikgu? Kalau terlebih, dia akan cepat membeku. Jadi nanti tak sempat kita habis masukkan dalam acuan, dia dah beku. Baik. Atau kalau terkurang, cair sangat, dia akan lambat pula bekunya. Lambat keras. Acar tu lambat keras. Berapa lama masa yang diperlukan yang paling sesuai? Antara 24 jam hingga 3 hari untuk plaster of Paris ni mengering dengan ini. Bergantung pada ketebalan yang kita buat lah. Baik. Ketebalan acar yang kita buat. Baik. Seterusnya, saya akan tuang air. 2 cawan, 2 bekas ya saya nyatakan tadi. 2 bekas. Ini bekas yang pertama. Terus saya tuang dengan perlahan ya. Tak boleh tuang sekaligus macam tu. Nanti debu tu lagi dia cepat. Lebih banyak berterbangan ya cikgu. Okey, Lina. Okey, ini yang kedua. Hanya 2 bekas air sahaja yang diperlukan. Saya tak boleh tunggu Rina untuk ini sebab once kita dah letak air, apabila kita letak air, kita kena terus kacau dia. Baik cikgu. Ya, supaya dia tidak ada gelembung-gelembung udara ataupun dia tidak bergumpal. Baik cikgu. Ya, saya terus kacau. Dah masuk cawan yang kedua. Okey, boleh nampak. Boleh terus kacau ya. Terus kacau begini. baik. Saya tak pasti nampak atau tidak, tapi saya harap murid-murid di rumah boleh nampak ya. Di antara aktiviti ataupun proses yang paling digemari murid-murid lah. Bukan saya sahaja, saya percaya semua. Perkara-perkara benda-benda yang comot-comot ni sebenarnya seronok kan. Betul. Sekali-sekali. Ha, ya? Kita nak kacau sehingga dia benar-benar larut ke bagaimana? Sehingga dia larut lah, sehingga dia tak ada bergumpal-gumpal. Okay. Ya? Tapi kadang-kadang akan ada sikit-sikit juga. Cumanya bila dia dah masuk dalam acuan tu nanti dia akan jadi cantik lah mengikut bentuk acuan itu. Okey. Okay. Kacau, rata. Dan kacau pun tak boleh lama sangat. Saya tak boleh bagi anggaran masa. Cumanya kita jangan terlalu lama sehingga kita nampak dia dah terlampau pekat tu baru kita nak tuang. Nanti dah beku dengan dah beku, tak sempat. Betul. Ya, ambil masa sikit untuk kacau. Ya. Jangan pula nanti kat rumah ada guna mixer ya. Oh, itu tak adil namanya. Itu tak adil namanya kan. Sebab di sini kita betul-betul secara praktikalnya menggunakan tangan saja, murid-murid. Tiba-tiba ada pula di rumah guna mixer. Nanti beku mixernya. Ya. Dan satu lagi, sebenarnya bila kita guna plaster of Paris ini di rumah, elakkan daripada menuang bancuhan ini ke dalam saluran sinki. Oh, okay. Jangan buang di dalam saluran sinki kerana dia akan mengeras di dalam saluran tersebut dan akhirnya sinki kita tersumbat. Ya. Jadi sebaik-baiknya kita buanglah di kawasan yang di luar rumah kan. Supaya sinki kita tersumbat. Baik. Untuk masukkan kena hati-hati. Cikgu memang teksturnya akan sedikit berat dan tu dah nak saya bimbang dah nak membeku dah tu. Kalau macam tu saya boleh masukkan terus. Boleh. Dah masukkan secara berhati-hati. Ya, sebab proses masukkan ini dia akan nanti bila sampai atas kita kena buka sikit, kena longgarkan dia sikit. Okey, saya tuang. Okey, dia dah sampai atas macam ni. Saya akan longgarkan sikit saya punya ni. Untuk dia ke bawah. Rina jangan tengok saya, tengok tengok bancuhan tu. Baik cikgu, risaunya saya. Nanti Rina tengok saya tumpah dekat situ. Okey, longgarkan sedikit. Longgar tu cuma tarik je, ya. Nak longgarkan cuma tarik saja. Tarik tarik begini. So dia akan longgar. Okey, tuang lagi. Harap-harap menjadilah, risau pula saya. Okey, longgarkan lagi. Alamak, jari saya dekat dalam foto ni. Terkepallah cikgu. Ya, tak apa. Dia tak lurus. Tak lurus ya? Ya. Okay, boleh. Nanti arca saya tangannya tak lurus. Okey, longgarkan tak, sikit. Dah longgar. Tak apa, nanti kita akan keluarkan. Okey. Okey. Baik. Dah habis, selesai? Hampir kepada penghujungnya. Okey. Tunggu. Okey. Bila dah selesai kita ketepikanlah yang lain-lain yang kita dah gunakan tu. Okey. Dan untuk yang ini kena hati-hati buka. Ya. Okey, pastikan jari kita masuk dulu. Dua jari kita masuk. Baik. Okey, jangan semua jari pula ya, dua jari saja. Baik. Kita tarik keluar dan kita terus angkat macam gini. Dia akan memenuhi beratnya cikgu. Dia akan memenuhi ruangan acuan ni tadi, acuan sarung tangan kita ni. Ya. Comelnya. Bila dah sudah, ambil getah yang ada dekat depan Lina tu, kita ikat di hujung dia ni. Ini fungsinya. Ini fungsi dia. Kita tak naklah dia meleleh-leleh, dia terkeluar. Baik cikgu. Kita ikat macam ni. Ikat pun ketat ya, jangan ikat longgar-longgar. Kemahiran mengikat ni pun murid pendidikan khas ada sebahagiannya yang mungkin belum menguasai, boleh minta bantuan daripada ahli keluarga. Boleh. Dan untuk membentuk dia menjadi bentuk tangan seperti itu, kita akan menggunakan mangkuk ini. Dan kita letak di atas tu. Kita adjust lah. Maksudnya kita sesuaikan lah. Untuk biar nak runcingkan jari-jarinya. Boleh nampak? Okay, saya boleh pusingkan sedikit. Pusing ke sini. Supaya murid-murid boleh nampak. Okay. Kalau saya angkat ni saya takut dia jatuh. Okay, saya pusingkan sikit-sikit supaya murid boleh jelas. Dah selesai? Macam terlampau... Gemuk. Tak apa, dah ikat kan? Dah. Okey, letak aje kat atas tu dan kita ketepikan. Kerana ini kita kena keringkan dalam masa 24 jam sehingga 3 hari. Nak pastikan teksturnya keras. Untuk hari ini, aktiviti hari ini, cikgu dah bawa yang dah siap dikeringkan. Okey. Yalah, takkan kita nak tunggu pula kerana dia ambil masa yang lama, 24 jam hingga 3 hari. Untuk yang telah kering ini, kita akan buka sarung tangan ni tadi. Yang ada depan saya ni, cikgu. Ya, kita akan buka sarung tangan. Gunakan gunting. Gunting bahagian bawah terlebih dahulu. Hati-hati ya, murid-murid untuk menggunakan gunting. Hati-hati juga mengoyakkan dia. Ada di hujung tu yang kita ikat getah tu, dia akan agak ketat dekat situ. Okey. Okey. Dia masih lagi berdebu sebab kita guna tu. Okey. Kita buka. Perlahan-lahan sebab kadang-kadang saya punya dia macam tak rata. Tak apa. Kita ada cara untuk meratakan dia sebab kadang-kadang kita tak nampak masa kita tuang tu kan. Betul. Masa kita dalam acuan tu tak ada masalah sebenarnya. Okay. Sebenarnya kalau kita betul-betul kreatif, saya pernah juga buat benda ni. Lepas tu patah jarinya. Apa saya buat? Apa saya buat? Saya terus biarkan jari tu patah, tapi bila saya dah warna, saya letak macam warna merah-merah macam seolah jari tu luka. Oh, okay. Kreatifnya cikgu. Jadi kita kena fikirkanlah ya, sesuatu yang kreatif bila kita membuat aktiviti seni ni. Okey. Okey. Ini dia. Dah selesai. Jadi boleh kita warnakanlah untuk seterusnya. Wah, pilih warna pun memang sangat menarik. Sama macam kita nak mewarna, kita buat lukisan tu. Tak ada apa orang kata syarat tertentulah. Baik. Okey, cuma pilih warna dan warnakan. Oh, kali ni saya pula agak lambat ya. Okey, boleh warnakan Rina. Okey, maksudnya saya masukkan dalam palet terus ya cikgu. Terus gunakan warna yang pekat itu. Warnanya daripada jenis apa cikgu? Ini adalah warna tempera. Okey, dia berasaskan air sebenarnya. Apa warna yang sesuai cikgu? Terpulang antara tiga-tiga tu boleh je guna. Selain daripada tempera, kita boleh spray juga sebenarnya. Okey. Saya guna warna ni lah cikgu. Boleh. Okey, ini proses yang terakhirlah sebenarnya. Ya, untuk kita warnakan. Mudah sebenarnya, cuma memerlukan kesabaran. Ya. Dan sebab juga apabila di sekolah, kita jadikan aktiviti membuat acar ini sebagai aktiviti projek. Bukan satu hari boleh siap. Faham? Okey, kita akan warnakanlah. Kalau murid nak warna hitam, hitamlah. Ya, nak warna biru, birulah. Wah, terus saja warnakan. Mungkin apabila kita melihat hasilnya, kadang-kadang timbul di fikiran kita, susahnya nak buat arca ni. Tapi kalau kita tahu antara bahan-bahan yang diperlukan, tahu tekniknya, saya rasa perkara yang susah pun jadi senang. Jadi senang. Ya. Kita warnakanlah. Dia akan ambil masa lah sebenarnya untuk kering juga, kerana kita tak boleh warna keseluruhan terus. Untuk hari ini, cikgu tunjukkan sedikit sahaja proses mewarna. Dan cikgu kira murid boleh faham. Kita akan warna di bahagian atas ini, dan apabila kering, kita akan warna pula di bahagian belakang. Faham, cikgu? Kita tak boleh warna keseluruhan. Nanti kan macam susahlah nak kering dan dia melekat-lekat kan. Selalunya kalau jenis warna sebegini, berapa lama masa diperlukan untuk benar-benar kering? Ini antara 30 minit hingga 1 jam sahaja boleh kering dah. Boleh kering dengan cantik, dan kalau kita nak lebih cantik, kita boleh orang kata buat kali kedua lah warna tu supaya lebih tebal. Jadi cikgu warnakan bahagian. Okey, rasa berbangga pula dengan hasil sendiri ni. Walaupun hasil yang dibuat tadi tu belum siap sepenuhnya, kena pastikan betul-betul keras dan mengambil masa sehingga 3 hari. Tapi kalau dari segi untuk mewarnakannya ni, ini antara kegemaran saya juga cikgu. Saya memang suka mewarna. Okey. Nanti kita akan tengok hasilnya yang telah siap. Dah siap cikgu? Okey, saya pun dah siap bahagian depan, dan kita tunggu kering untuk kita siapkan bahagian belakang. Ini saja hasil. Ini saja hasil. Dan mudah juga kan? Tekniknya. Sangat mudah cikgu. Sebab kita cuma nak tahu macam cara membuat acar-acaran tu macam mana asasnya. Boleh pelbagaikan juga. Boleh guna daun sebagai acuan dia. Kita letakkan di dalam ni acar, kita ambil satu daun, kita tekapkan dia dan dia akan membentuk daun dekat situ. Dia sebenarnya acar-acuan ni macam-macam cara yang kita boleh gunakan. Kita boleh guna kreativiti kita. Macam di depan Rina tu, itu adalah bekas makanan. Betul. Itu saya saja bawa contoh tu untuk Rina lihat bahawa kita boleh juga gunakan bahan terbuang ataupun terpakai untuk membentuk acar acuan ini. Kita gunakan sebagai acuan dia. Dan bila dikeluarkan, memang dia punya bentuk akan nampak cantik lah dekat situ. Boleh keluarkan kalau Rina nak keluarkan yang itu. Cikgu sebagai contohlah supaya murid-murid di rumah juga mendapat idea untuk membuat acar acuan. Boleh terus keluarkan. Baik, terbalikkan saja. Oh, terbalikkan. Mudahnya. Jadi nampaklah kat situ. Okey, mungkin boleh angkat sikit. Ini bukan kek ya, murid-murid. Ini adalah acar-acuan yang menggunakan bekas makanan sahaja. Ya, bekas makanan. Itu antara idea yang boleh digunakanlah. Okey. Jadi, yang lain kita biarkan kering. Tengok Cikgu nak tengok hasil yang Rina buat. Okey. Saya pasti ni saya boleh dapat markah bonus. Okey, dan untuk hiasan, apabila kita telah selesai mewarna semua, hari ini kita tak dapat mewarna semua sebab belum kering, tapi secara proses keseluruhannya murid fahamlah. Kita kena mewarna semua keseluruhan dan kita boleh gunakan contoh untuk meletak lilin aromaterapi. Okey, sesuatu yang menarik. Kemudian kita mungkin boleh letak bola yang kita warnakan dengan warna emas. Macam tu. Jadi dia akan nampak cantiklah kan? Yang seperti contoh di hadapan cikgu ni salah satu bentuk kreativiti hiasan juga yang boleh kita lakukan. Cikgu, ada lagi satu saya rasa yang boleh kita lakukan berdasarkan kepada acuan yang kita buat, arca yang kita buat ni. Kita boleh gantung kunci dekat jari-jari tu. Ya, betul. Letak cincin pun boleh kan? Betul. Jadi, boleh menjadi juga sebagai arca gunaannya. Tadi kita katakan arca estetik itu arca hiasan. Betul. Okay? Dan bila kita gunakan untuk membuat satu, maka menjadi arca gunaan. Cikgu-cikgu, kita dah faham bagaimana teknik dan juga proses untuk membuat arca acuan ini. Saya pandang belah sana, stiker tu tak penuh lagi. Cikgu tak nak ke tanya saya apa soalan? Saya memang nak tanya ni. Okey, saya nak tanya. Boleh tak Rina ceritakan dengan ayat sendiri, ayat yang mudah, apakah proses untuk kita membuat arca acuan ini? Oh, yang kita belajar tadi ni? Okey, saya cuba. Dia mungkin ada beberapa proses yang panjang tapi saya akan ringkaskan berdasarkan kepada apa yang kita dah laksanakan amalinya di sini. Yang pertama sekali, dah tentu kita kena sediakan acuan. Okey, betul. Okey, lepas kita sediakan acuan, dah tentulah kita kena bancuh. Mana plaster of Paris ni? Kita bancuh plaster of Paris ini. Lepas siap bancuh, kita akan terus tuangkan ke dalam acuan yang telah pun disediakan. Lepas tu dah tentu-tentu kita kena ikat dan kita keringkan. Apa tujuan kita mengikat tu? Supaya acuan tadi tu tidak tumpah dan tidak dan dia masih kekal dengan bentuk sarung tangan itu. Betul. Jadi, dan lepas dah siap, kita tunggu selama 24 jam ataupun 3 hari. Dan kita keluarkan, kita nak licinkan permukaan arca sebab tadi kan saya bagi tahu cikgu yang arca saya tak berapa rata. Jadi cikgu kata boleh licinkan, jangan risau, permukaannya boleh ikut kreativiti kita. Dan selepas itu kita laksanakan aktiviti kegemaran saya iaitu mewarna. Okey. Baik, cikgu sentuh tentang apa yang sebut pasal nak licinkan tadi ya. Macam cikgu punya pun ada juga dekat sini. Ya, ada lubang ni. Apa yang kita boleh buat? Kita bancuh sedikit plaster of Paris ini. Okey. Dan kita tampal saja. Kita tampal ratakan dan dia akan keringlah. Contoh cikgu ada sikit lagi kat sini. Cikgu letakkan. Ya. Okey. Dan dia akan kering. Kita tampal je ya cikgu, tak ada masalah. Tak ada masalah. Jangan risau. Bila kita tampal, itulah akhirnya gunanya kertas pasir ini. Untuk licinkan. Bila kita dah tampal yang baru, dia jadi tidak licin. Jadi kita akan gunakan kertas pasir ini dan kita akan gosok sehingga licin. Boleh? Okey, faham cikgu? Faham ya? Alright. Dalam maklumat tambahan. Ini antara perkara yang saya rasa belajar dengan sangat menyeronokkan, pembelajaran yang pastinya menambahkan ilmu pengetahuan juga. Cikgu, kita nak berehat dulu. Murid-murid jangan ke mana-mana. Selepas ini terus bersama kami dalam Pendidikan Seni Visual menyentuh tentang topik arca di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, memandangkan hari ini kesemua soalan yang diberikan oleh Cikgu Norhayati, saya dapat jawab sepenuhnya. Maka ini adalah bintang-bintang ataupun stiker yang telah memenuhi setiap soalan yang diberi. Cikgu, terima kasih sebab tak sangka saya dapat jawab semua soalan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Ya, alhamdulillah kan. Maksudnya Rina telah menguasai apa yang kita belajar pada hari ini. Okey cikgu, sebelum kita berakhir, mungkin cikgu dapat membuatkan serba sedikit rumusan berkenaan dengan topik arca ini. Silakan. Okey, topik arca ini sebenarnya apabila murid dapat menzahirkan mewujudkan arca ini melalui kreativiti dan inovasi masing-masing, boleh dikaitkan dengan aktiviti keusahawanan sebenarnya. Ya, kerana arca estetik ini kita boleh jual. Ya, kerana dijadikan bahan hiasan rumah, boleh jadikan hadiah, ya, hadiah hari jadi, hadiah perkahwinan. Jadi boleh kita kaitkan dengan aktiviti keusahawanan jugalah. Dan selain daripada itu, kita murid-murid akan lebih berfikir untuk menjadikan sesuatu hasil karya itu kreatif. Dia akan fikir macam mana nak bagi kreatif, macam mana nak bagi cantik, kan, akan menghasilkan murid yang inovasi, sentiasa berfikiran ingin maju ke depan, ya, berani juga, ya, untuk menghasilkan sesuatu. Sebab bila kita nak jual, bukan senang kalau kita tak dapat hasilkan, kan? Betul. Dan pastinya untuk pembelajaran hari ini, murid-murid juga ingin tahu bagaimana sebenarnya mereka dapat mengukuhkan diri mereka berdasarkan kepada latihan-latihan yang diberi cikgu. Latihan pengukuhannya boleh dapat di mana, cikgu? Okey, di sumberku, di portal Delima KPM. Baiklah, terima kasih. Kita nak ucapkan kepada Cikgu Norhayati Sulaiman dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Manggis, Teluk Panglima Garang, Selangor. Juga bersama kita Cikgu Zaini Zainal Abidin selaku juru bahasa isyarat pada hari ini dari Sekolah Menengah Kebangsaan Putrajaya 181 Putrajaya. Terima kasih banyak-banyak, Cikgu. Sama-sama. Tapi Rina belum dapat hadiah daripada saya lah. Oh, cikgu betul-betul nak bagi saya hadiah terharunya. Jadi, ini adalah hadiah untuk Rina. Saya letak di sini. Terima kasih, cikgu, yang pastinya hari ini menaikkan semangat bukan sahaja Kak Rina tetapi murid-murid di rumah juga dengan pembelajaran dan juga ilmu manfaat yang diberikan pada hari ini. Mudah-mudahan dapat menambahkan lagi pengetahuan dalam seni pendidikan visual, topiknya arca. Terima kasih sekali lagi, cikgu. Sama-sama. Baiklah, kita jumpa lagi dalam Didik TV KPM. Saya Azrina Kasim. Bye. Assalamualaikum.